Radium Azman Hasim. Okay baby, kita masuk Stadium Azman Hasim. So dia Hassan. GoPro, like, subscribe, and comment. Nah, kita dekat stadium ni. Sukan Tahunan Pusat Pendidikan Hidayah. Sukan mereka tadi. Ah, Hussein, kita kat stadium ni. Kah esok, esok. Tak tahu, bukan hari ni dengan esok apa. Macam mereka pun macam baru pasang ni kan. Ayo. Tu doa. Tunggu setahun setengah lari mereka kat sini. Ni pelari handalan ni. Air tidur pelari handalan. Ni pun pelari handalan ni tidur. Aduh. Jalan bawah, jalan lagi dengan kereta. Kalau mereka berjaga, bawah jalan lagi dengan kereta. Memang macam tu lah orang buat. Tidur. Sampai tidur dalam kereta. Oh, fresh air kat luar. Petang-petang. Tu lah, lepas hujan. Tak panas apa semua. Santai-santai. Kalau kita pergi Desaru ke apa sekarang, mesti macam wow, banyak tu sebenarnya baru rasanya. Mesti macam suasana baru terus. Pergi tempat macam tu. Oh, bestnya training. Orang tu, berapa kali pusing dah. Ish, tak sabar nak training lagi. Oh, baby-baby. Ah, ingat nanti kita bawa jogging ni. Ini baru mungkin esok. Tak luar lagi. Biasa ada friendly match. Nampaklah baru. Saya rasa mereka pun baru pasang tu kan. Mungkin hari ni tadi ada juga. Esok perasmian dia penutup apa semua. Ni tempat lompat jauh, lompat kijang, lompat peluru. Ha? Ah, boleh keluar sini juga.
yang laluan belakang tadi tu, baja kompos tu. Kalau tak dah 10 pusingan dah, 20 pusingan dah. 10 km at least. Kalau tak 10 km at least hujung minggu. Sekarang tak tahu lah, 20 lebih. 400. Lepas tu suka, lebih suka lari luar tu. Satu pusing tu 1 km senang ingat. Walaupun macam-macam view. Lepas tu masuk dalam ni kadang-kadang kalau lutut sakit. Sebab sini macam tak hentak sangat. Sekarang saya rasa 3 km lah saya lagi. 3, kalau dapat 5 pun first day je 5 km. Lepas tu muscle baru nak keras balik. Okay, bersama baby-baby. Hey, tidur balik dah. Tapi dia dah buka mata tadi, nanti dia ingat. Eh, tadi pergi stadium pagi tadi, malam tadi. Okay, habis lagi satu pusingan padang. Eh, pusingan balapan. Tengok muka kelebihan. Oh, dia nak pergi garisan penamat dah ni. Hai, tengok siapa menang. Hasan kah Hussein? Garisan penamat ni. Cepat. Dia perlembaan siapa lambat sampai dia yang menang. Kalau training naik turun tangga je, berkesan lagi. Tapi sekarang training naik guna pulai je. Bawa tu tangga. Naik kena cat kan. Naik guna pulai je kalau nak training. Enjoy. Laju, Hasan penamat. Laju. Hasan, cepat. Oh, 50 meter. Aduh, tertidur ni tadi. Tertidur. Congratulations. Gold medal. Okay. Biber. Bukan biber, memang warna pink. Pusing juga nanti. Ada apa-apa nak beli dalam UTM? Tak bangun-bangun. Malam nanti dia bangun tu. Ni, orang sukan esok ni. Kembar ni. Lepas. Jom kita balik.
Nah, rasanya lah 1.5. Okay, dah habis 1.5 km. Oh, tengok keletihan, dua-dua keletihan atlet kita, atlet negara. Okay, jom kita balik tengok sunset situ. Oh, santai. Okay, here.